Pada jam 9.50 malam, pasukan menyelamat atas bantuan orang ramai, iaitu penduduk kampung, telah berjaya menemui satu lagi mangsa, iaitu satu kanak-kanak lelaki yang telah meninggal dunia di tempat kejadian akibat daripada kepala air yang berlaku pada petang tadi. Jarak lebih kurang 600 meter daripada tempat kejadian. Berdasarkan maklumat yang terima tadi, mangsa ditemui di tepi sungai. Dia di dalam kawasan air, yang mana kaedah yang digunakan adalah kaedah selaman. Thank you.